Salam sejahtera kepada semua. Video ini akan menerangkan budaya keselamatan yang dilaksanakan di EMM. Budaya keselamatan adalah produk nilai seseorang individu ataupun sesebuah kumpulan, sikap, persepsi, kecekapan, dan pola tingkah laku yang akan menentukan komitmen, gaya dan kecekapan sesebuah pengurusan kesihatan dan keselamatan. Semua pekerja, tanpa mengira kedudukan, perihal pekerjaan atau masa yang dihabiskan di tempat kerja, mempunyai tanggungjawab yang sama terhadap keselamatan. Pertama sekali, marilah kita memahami beberapa slogan keselamatan EMM. Slogan keselamatan EMM adalah, mengetahui bahaya, bahaya dapat dielakkan, mengelakkan bahaya dapat menyelamatkan anda, utamakan selamatan, mutu kedua, pengeluaran ketiga dan keselamatan umpama payung, melindungi kita dari hujan bernama bahaya. Bagi melaksanakan budaya keselamatan di EMM, terdapat 3 langkah penting yang harus diikuti. Pertama sekali, keselamatan asas terhadap PPE harus dipertingkatkan. PPE asas serta PPE khusus harus diambil perhatian. Langkah kedua adalah berkaitan dengan kesedaran keselamatan pekerjaan. Perkara tersebut dapat dikukuhkan dengan melaksanakan program orang bersedia serta permit bekerja. Akhir sekali, langkah ketiga yang berkaitan dengan proses keselamatan harus ditambahbaikan. Pendidikan dan latihan tali pinggan kuning serta fail untuk risiko harus dilaksanakan. Seterusnya, kita akan memahami tentang PPE secara jelas. Alat perlindungan keselamatan diri, PPE, direka untuk melindungi pekerja daripada kecederaan atau kemalangan tempat kerja yang serius disebabkan pendedahan bahan kimia, radiasi, fizikal, elektrikal, mekanikal atau hazard tempat kerja yang lain. Secara umumnya, PPE diklasifikasi kepada PPE asas dan PPE khusus. PPE asas bertujuan untuk membekalkan perlindungan yang asas, manakala PPE khusus akan fokus kepada jenis aktiviti kerja spesifik. Contoh PPE asas adalah seperti topi keselamatan, kacamata keselamatan, kasut keselamatan, dan baju lengan panjang. Topi keselamatan bertujuan untuk melindungi kepala kita. Hazard yang berkaitan dengan kepala adalah seperti objek terjatuh atau terbang serta terjatuh dari tempat tinggi. Risiko serius seperti melecet kulit kepala, leher tersedio, gegeran, retak tengkorak, kerosakan otak ataupun kematian dapat dielakkan sekiranya topi keselamatan dipakai dengan cara yang betul. Kacamata keselamatan bertujuan untuk melindungi mata kita. Hazard yang akan mencederakan mata kita adalah seperti objek terbang, percikan bahan kimia, habuk, percikan kimpalan dan kegunaan alat yang salah. Risiko seperti merengsa dan kehilangan penglihatan dapat dielakkan sekiranya kacamata keselamatan digunakan. Kasut keselamatan merupakan PPE asas yang melindungi kaki kita. Hazard yang berkaitan dengan kecederaan kaki adalah seperti hempap, termampat dan objek terjatuh. Risiko seperti tersusuk dan patah dapat dielakkan sekiranya kasut keselamatan dipakai. PPE asas yang terakhir adalah baju lengan panjang yang dapat melindungi badan kita. Objek terbang, percikan bahan kimia, habuk dan percikan kimpalan, suhu panas serta penebusan akan membawa hazard kepada badan kita. Risiko seperti merengsa, menghakis, dan lagi teruk iaitu kematian dapat dielakkan sekiranya baju lengan panjang dipakai. Seterusnya, marilah kita memahami apa itu PPE khusus melalui PPE Grade. Terdapat 7 aktiviti kerja yang disenaraikan dalam lajur PPE Grade, termasuk kerja bersentuh dengan bahan kimia, pelarut, serbuk dan peroksida, kerja bersentuh dengan bahan kimia, bukan pelarut, kerja melibatkan suhu tinggi, bekerja pada ketinggian, kerja melibatkan bunyi yang tinggi, kerja melibatkan elektrik, dan kerja melibatkan risiko kecederaan akibat luka. Baris PPE Grade pula menunjukkan 13 jenis PPE khusus yang harus dipakai berdasarkan aktiviti kerja yang berbeza. Simbol tik dalam PPE Grade bererti PPE khusus tersebut harus dipakai semasa menjalankan aktiviti kerja tertentu. Aktiviti kerja yang pertama adalah kerja yang melibatkan kontak dengan bahan kimia seperti pelarut, serbuk dan peroksida. Penggunaan, pembungkusan semula, pembungkusan, pengendalian tumpahan dan pembongkaran saluran paip akan membawa risiko yang serius seperti kulit terbakar, merengsa serta menghakis.
PPE seperti pakaian senyawa Nomex, pakaian pelindung kimia atau apron kimia, sarung tangan rintangan kimia, topeng muka dengan penapis, topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan atau pelindung wajah harus dipakai. Seterusnya adalah kerja yang melibatkan kontak dengan bahan kimia yang dikelaskan sebagai bukan pelarut. Risiko yang sama dengan bahan kimia pelarut, serbuk dan peroksida akan berlaku. PPE yang sama hendaklah dipakai, kecuali topeng muka dengan penapis dan pakaian senyawa Nomex. Pensempelan dalam keadaan suhu tinggi, penyelenggaraan peralatan dan pemanasan bahan mentah merupakan contoh kerja yang melibatkan suhu tinggi, lebih daripada 47 darjah Celsius. Risiko seperti terbakar dapat dielakkan dengan memakai PPE yang lengkap seperti apron rintangan suhu tinggi, sarung tangan tahan panas, topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan atau pelindung wajah. Bekerja pada ketinggian, termasuklah bekerja dalam ruang terkurung, juga merupakan aktiviti kerja berisiko tinggi. Pekerja ada kemungkinan terjatuh dari tempat tinggi dan mencederakan diri sendiri. PPE seperti abah-abah penuh dan tali lanyat, topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan haruslah dipakai. Seterusnya, aktiviti kerja yang melebihi 82 dB, termasuk aktiviti menggerudi dan aktiviti penggodaman dianggap sebagai kerja yang melibatkan bunyi tinggi. Kehilangan pendengaran akan berlaku sekiranya pekerja tersebut mengabaikan pemakaian PPE. Palam telinga, topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan merupakan PPE yang dapat mengelakkan risiko tersebut. Kerja yang melibatkan voltan tinggi seperti kimpalan arka dan penyelenggaraan peralatan akan menyebabkan renjetan elektrik. PPE utama seperti sarung tangan tegangan tinggi, penebat atau kimpalan mestilah dipakai. PPE lain seperti topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan atau pelindung wajah kimpalan juga harus dipakai. Aktiviti kerja yang terakhir adalah kerja melibatkan risiko kecederaan akibat luka, seperti penggunaan pisau untuk kerja memotong serta memperbaiki palit. Risiko ini dapat dielakkan dengan memakai sarung tangan tahan potong, topi keselamatan, kasut keselamatan serta kacamata keselamatan.